Cara untuk create poll di dalam grup Telegram. Klik pada ikon paperclip atau attachment. Select poll. Okey, kita letakkan soalan di bahagian question. Pilihan jawapan di bahagian poll option. Kita uncheck anonymous voting supaya kita tahu siapa yang pilih jawapan yang mana. Tekan send. Selepas semua selesai menjawab, klik view result dan kita akan dapat keputusan untuk poll tersebut. Terima kasih.